Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera ladies and gentlemen, abang kakak, nakama-nakama semua. So pada hari ni saya nak buat reaction kepada One Piece anime episod 1015, di mana episod ini adalah episod yang istimewa bukan kepada saya seorang saja tapi kepada semua peminat One Piece, sebab dalam episod kali ini ianya akan mengadaptasi chapter 1000, iaitu panel yang inilah. Panel The Worst Generation sampai ke rooftop untuk berlawan dengan Yonko Kaido dan juga Yonko Big Mom. Dan episod kali ini juga sangat special sebab dia punya director adalah director yang sama yang direct episod 957 dan 982, yang animation macam movie tu, tuan-tuan dan puan-puan. So saya pun dah tak sabar nak tengok apa yang ada dalam One Piece anime episod 1015 ini. So tanpa buang masa, jom kita teruskan dengan reaction saya kepada One Piece anime episod 1015. Okay. Several years ago. Tak pernah tak gangster. I don't want to become him. I want to be him. Wow. Animation dia memang lawa. Lawa. Saya still lagi tak faham kenapa orang tak nak Yamato keluar daripada Wano. Ada orang nak suruh duduk kat Wano semua, macam dia daripada kecil dia tunggu nak keluar daripada Wano kot. So okay, apa hak kita nak halang dia keluar daripada Wano kan? Tapi tak tahulah orang yang tulis jalan cerita kan, tapi haraplah dia join Straw Hat lah. Okay, saya ingat. Thank you.
Wih, animation dia, ya Allah. Lawa, babe. Wih, serius lawa ke? Iya, Goosebumps guys, Goosebumps ya. Dia punya parallel tu guys, saya pernah cerita benda ni dulu kat ID Studio yang lama. Apa benda yang dia cakap tu? Apa benda yang Roger cakap dan Luffy cakap benda yang sama tu? Memang satu benda yang saya nak tahu benda tu. Bagi dia join kru Luffy sekarang. Bagi dia join kru Luffy. Tolonglah. Tolonglah. It just a piece of paper.
Anytime Shang pergi lawan dengan dia tu yang stop dia apa before dia pergi ke Marineford. Dia tunjuk kat anime, mantap mantap. Tapi dia tak tunjuk Shanks lah, dia tunjuk just bagi tahu yang Kaido berlawan dengan Shanks lah. So benda tu memang jadi. No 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 no, no. Jangan. Guys, dia main. Nasib baik dia tak nampak jenil tu guys. Nasib baik. Bagi dia Yamato for Nakama right now. Yamato for Nakama. Head off lah dekat director dan orang yang buat anime ni. Episod kali ni like ni baru scene flashback Yamato tau. Belum lagi scene Let's go boy, let's go. Let's go, come on. Let's go, come on. Let's go, let's go. Kit sampai. Lo. One of the on the way, on the way.
Reopen the scar. Okay. Dah keluar dah ayat tu, dah keluar dah ayat tu. Yes. Oh, beautiful shot. Beautiful shot. Beautiful shot. Zoro dah perasan. Dia relax je. Oh, beautiful shot. Ini boleh buat wallpaper tadi tu. Itu boleh buat wallpaper. Lawa tu. Oh, let's go, let's go, let's go, let's go. Thank you.
Animation, animation. Dia mau duit, Mom. Ya boy, ya boy. So guys, that's it. Episode yang the best episode for me right now. Dia dah top episode 1000 for me. For me, okay? Episode 1015 is the best. The animation, the story, backstory, Worst Generation sampai everything. It's the best. So ladies and gentlemen, itulah dia reaction saya kepada One Piece anime episode 1015. The best episode for me. Banyak benda yang best berlaku. Animation dia memang mantap. Red Rock memang best. Cara Worst Generation sampai Yamato punya flashback dengan Ace, semua memang perfect for me. Officially, Roof Piece untuk Worst Generation telah pun bermula. So ladies and gentlemen, macam biasa, kalau ada tersalah fakta, korang boleh komen fakta yang betul kat bawah. Dan kalau ada benda yang korang nak tambah, korang boleh tambah dekat bawah. So ladies and gentlemen, itu saja daripada saya. Kita jumpa lagi dalam the next video. Assalamualaikum. Bye bye.